أن محمدًا رسول الله. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Allah subhanahu wa ta'ala telah menunjukkan rahmatnya kepada kita untuk berada di rumah Allah subhanahu wa ta'ala. Coba berfikir sejenak masing-masing yang datang daripada rumah di mana kita semua berada sekarang. Apa nama masjid yang kita berada sekarang di dalam ini untuk i'tikaf? Apa kita punya tujuan datang ke tempat ini? Siapa yang duduk dengan kita? Siapa yang bercakap? Apa yang dicakap? Kesemuanya daripada awal sampai akhir adalah simbol kepada kebaikan. Langkah kaki menuju ke masjid adalah kebaikan demi kebaikan, pada setiap langkahnya diganjar oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Berada di dalam rumah Allah, i'tikaf setiap saat bukan menit, diganjar oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan kebaikan. Yang datang ke tempat yang baik pastinya orang yang mencari kebaikan. Berarti kita datang ke tempat yang baik, orang lain yang datang juga pun ke tempat yang baik. Tentunya orang baik, kita duduk dengan orang-orang yang baik, kita mendengarkan penyampaian yang baik. Maka kesemua daripada awal sampai akhir yang kita lakukan pada malam hari ini adalah segala kebaikan, dan pada tempat seperti ini akan turun nafhah dari Allah subhanahu wa ta'ala, pemberian hidayah dan rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Akan tetapi daripada kesemua kebaikan yang telah dizahirkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala mempunyai satu tanggungjawab kepada kita. Sejauh mana kita menjaga kebaikan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala sentiasa mempersenangkan kita kepada kebaikan, menjadikan kita orang yang baik, dekat dengan orang yang baik, menyebarkan kebaikan dan sentiasa berada di tempat-tempat yang baik, dan sampai kepada tempat yang terbaik adalah syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Diperdengarkan sebentar tadi daripada Al-Habib Muhammad dan juga Imam Afruz Ali, kesemuanya mengajak kita kepada satu pesanan untuk menjaga agama Allah subhanahu wa ta'ala. Innallaha istakhlasa hadha ad-dina li nafsihi. Allah subhanahu wa ta'ala memilih agama ini untuk zatnya yang maha tinggi, dan diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala agama ini kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah. Dan pastinya secara zahir kita semua yang hadir di sini dipilih oleh Allah untuk diberi agama ini, dan pilihan Allah kepada kita atas agama ini kehendak Allah, isyarat cinta dan kasih sayang Allah kepada kita. Sebab Nabi Muhammad yang bersabda, innallaha yu'tid dunya man yuhib wa man la yuhib. Allah akan bagi dunia kepada orang yang disukai oleh Allah dan orang yang tak disukai oleh Allah. Wala yu'tid dina illa man yuhib. Tapi tidak memberi agama kecuali kepada orang yang disayangi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Disampaikan oleh Imam Afruz Ali sebentar tadi tentang tanggungjawab kita sebagai manusia yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan kemanusiaannya, ditambah lagi dengan kemuliaan agama yang dipilih untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Innallaha istakhlasa hadha ad-dina li nafsihi. Allah memilih agama ini untuk zatnya dan diberikan oleh Allah kepada kita semua. Lalu pesanan Nabi Muhammad akan agama yang dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi berpesan, fazayyinu, maka hiasilah agama yang dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan dua perkara. Yang pertama adalah as-sakha, pemurah, dan kedua adalah husnul khuluq. Fazayyinu dinakum bihima. Hiasilah agama yang Allah beri kepada kamu dengan dua perkara itu, as-sakha'u wa husnul khuluq. Husnul khuluq disebutkan oleh Imam Afruz Ali sebentar tadi. Akan tetapi apa makna as-sakha'?
Apa maksud daripada as-sakha? As-sakha artinya pemurah. Pemurah itu adalah sifat suka memberi. Dan kita tidak ingin membatasi arti pemurah kepada seseorang itu hanya terhad kepada orang yang suka memberi dalam bentuk harta. Walaupun memberi harta adalah perkara yang baik, dan nafkah atau sedekah adalah kedudukannya amat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi yang terpenting juga di dalam sedekah itu, di dalam sifat pemurah yang mesti ada kepada setiap orang yang beriman, yang diberikan agama ini oleh Allah Subhanahu wa taala, sifat pemurah yang suka menaburkan maaf, yang suka menaburkan kasih, yang suka melupakan kesilapan orang lain. Ini adalah orang yang pemurah yang sebenar, yang memaafkan kepada orang lain sebelum orang itu meminta maaf, yang mendahulukan melupakan kesilapan orang lain sebelum orang itu datang meminta maaf. Ini adalah seorang yang sakhi, memang benar-benar pemurah. As-sakhiyu qaribun minallah wa qaribun minal jannah ba'idun minan nar. Orang yang pemurah itu dekat dengan Allah, dekat dengan syurga, jauh daripada neraka. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam satu majlis, beliau bersabda, akan datang kepada kamu seorang penghuni syurga. Datang seseorang itu. Lalu esoknya Nabi berkata, akan datang sebentar lagi penghuni syurga, orang yang sama semalam datang. Keesokan hari Nabi beritahu, akan datang kepada kamu seorang penghuni syurga, orang yang sama 2 hari lepas yang datang. 3 kali Nabi beritahu dia adalah penghuni syurga ketika datang ke sebuah majlis. Tapi Nabi tak bagi tahu kenapa dia termasuk orang diberitakan penghuni syurga oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang tidak bercakap melainkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Abdullah ibn Amr yang ingin tahu apa dia buat sehingga Nabi memberitahu kalau dia penghuni syurga. Apa yang akan didapat oleh jawaban Abdullah ibn Amr tentang amalan orang itu adalah menjadi cerminan kepada kita sejauh mana kita ingin meniru, meneladani sifat tersebut untuk juga mendapat berita penghuni syurga. Abdullah ibn Amr menginap di rumah orang itu selama 3 hari, ingin tahu apa amal yang dia buat sehingga Nabi bagi tahu dia penghuni syurga. Malam ditengok, mungkin qiyamul lail, mungkin dia pergi bagi sedekah kepada orang lain senyap-senyap, mungkin ada amal rahasia yang dia lakukan. Sepanjang malam adalah amal ibadahnya biasa. Abdullah bin Amr qiyamul lailnya lebih hebat berbandingkan kepada orang tersebut. Selama 3 hari berada di rumah orang itu, tidak melihat apa perkara yang pelik daripada ibadah orang tersebut. Sehingga pada hari yang ketiga ditanya oleh Abdullah bin Amr, wahai fulan, apa amal yang kamu buat sehingga Nabi beritahukan kamu adalah penghuni syurga? Kata orang itu mengatakan, apa yang kamu tengok selama 3 hari kamu di rumah aku, itulah amal keseharian aku setiap hari. Hanya satu amal. Abdullah bin Amr setelah itu bertanya, tak ada lagi yang lain? Dikatakan tak ada lagi yang lain. Kemudian Abdullah bin Amr merasa hairan. Kenapa amal perbuatannya biasa, tidak ada nampak perkara yang istimewa, akan tetapi Nabi beritahukan dia adalah penghuni syurga. Ketika Abdullah bin Amr ingin keluar daripada rumah orang itu, dipanggil oleh tuan rumah tersebut dan memberitahukan, iya, ada satu amalan yang saya buat. Apakah amalan yang dia buat ini? Yang tidak memerlukan kepada berdiri 1 jam sehingga kaki kita akan letih kalau berdiri 1 jam. Tak perlu kita untuk membuka mata kita membaca Al-Quran, walaupun itu adalah amal yang baik berjam-jam untuk mendapatkan kesan daripada bacaan Al-Quran, walaupun itu adalah perkara yang baik. Diperlukan hanya 1 saat, 1 minit untuk melakukan satu amal perbuatan. Yang amal perbuatan itu yang singkat itu, yang 1 menit itu, menyebabkan orang itu mendapat kabar berita bergembira dari Rasulullah, penghuni syurga. Apa amalnya? Memang nak buatnya 1 menit, tapi nak buatnya bukan main beratnya. Apakah amalan itu? Gal kata orang itu mengatakan, setiap hari saya sebelum tidur, saya maafkan semua orang yang mengumpat saya. Saya lupakan kesilapan orang yang berbuat silap kepada saya, sengaja atau tak sengaja. Atasaddagu bi'irdi.
Saya bersedekah dengan saya punya kehormatan. Yang memaki saya, yang caci saya, yang mengumpat saya, yang sebutkan apa saja orang lain punya silap, dimaafkan sebelum orang itu meminta maaf kepadanya. Atau sadaqu bi'irdi, sifat pemurah, yaitu dengan memaafkan kesilapan orang lain. Ini adalah sebenar-benar orang pemurah. Kata Abdullah bin Amr, amal ini yang menyebabkan baginda memberitahukan kamu adalah penghuni syurga. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Tiada akan mendatangkan manfaat di akhirat nanti harta atau anak-anak kecuali orang yang datang dengan membawa hati yang selamat, hati yang bersih, yang tak ada menyimpan perkara buruk untuk orang lain. Majlis ini adalah majlis untuk kita membersihkan kita punya hati, meneluskan ibadah kita, keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ingin menabur kasih kepada Nabi Muhammad dan juga kepada sesama kita, karena agama kita adalah agama kasih sayang. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala selagi masih ada di rumah Allah, yang tak seorang pun menadahkan tangan di rumah Allah Subhanahu wa taala akan kembali dengan tangan kosong, mustahil. Kalau kita minta kepada makhluk kaya akan diberikan, apatah lagi kepada yang mempunyai segala kekayaan yang tiada habis kekayaannya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Sementara kita berada di tempat ini, tapi hendaklah bijak di dalam meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Permintaannya mesti besar, karena yang kita minta adalah yang maha besar. Maka kita memohon kepada Allah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita semua yang hadir, yang niat hadir dan tak sempat hadir, yang juga semua kaum muslimin diberi ridha oleh Allah Subhanahu wa taala, diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dibersihkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, ditunaikan permintaannya oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi husnul khatimah oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kebahagiaan dan kesenangan di dunia, di barzakh dan juga di akhirat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan terutama sekali adalah permintaan kita kepada Allah untuk diberikan oleh Allah mendapat syurga bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ya Allah, jangan kau haramkan ke seorang pun daripada kami, melainkan engkau tunaikan apa yang menjadi permintaan kepada engkau sementara kami masih berada di rumahmu. Dan nabimu pernah bersabda, haqqun 'alal mazuri an yukrima zairah. Orang yang diziarah, orang yang berziarah berhak untuk dilayan oleh orang yang berziarah. Kami berziarah ke rumahmu, i'tikaf di rumahmu ya Allah. Penuhilah permintaan kami, layanlah kami sesuai dengan kepemurahanmu. Jangan engkau layan kami dengan kedudukan kami sebagai hamba yang banyak bermaksiat kepada engkau. Layanlah kami dengan sifat pemurahmu, layanlah kami dengan sifat maafmu, layanlah kami dengan sifat al-mu'ti, layanlah kami dengan sifatmu al-wahhab, layanlah kami dengan sifatmu al-ghaffar, layanlah kami dengan sifatmu al-karim, yang mana bila mana menunjukkan sifatnya maka tak seorang pun akan celaka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, tuliskan dalam kami dalam golongan orang-orang yang Engkau ridai, Engkau rahmati. Amin, Allahumma amin. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan panjang umur kepada para ulama yang hadir bersama kita, Al-Habib Muhammad bin Abu Bakar, Al-Sayyid Ibrahim bin Ahmad bin Ali, Al-Imam Afroz Ali dan juga yang lain yang tidak dapat saya sebutkan namanya, Al-Ustaz Minhat daripada Melaka dan anaknya, dan ramai lagi daripada para asatidah dan tuan-tuan guru. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala yang maha mengetahui permintaan masing-masing diberi oleh Allah lebih daripada apa yang dia minta. Amin, Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.